sibuk. Salah. Sibuk tak ada. Salah soalan. Khalid Diablos. Khalid. Oh, potong. Okey. Oh, oh. Kat luar ni seperti cah. Kepeng, kepeng. Pandi. Jangan. Warna hijau sikit. Ni hijau. Dalam mata dia tu. Wow.
Bawa ikon tu lah. Okay, jom, jom. Kau suka bagi Lala jealous. Rumah siapa Setia Alam tu? Dekatlah Setia Cahaya. Hai Setia, betul Cahaya hidup tu. Siapa yang duduk Setia Alam? Okay, jom. Hidup ini, Rul. Setia? Cahaya Alam. Running. And action. Saya pergi dekat pusat jagaan Cahaya Alam tu. Thank you.
jemput pun dah okey ke? Dalam kat rumah. Hari tu dia baca apa otak dia nak masukkan balik. Hush, macam mana pun tak teruk pun rasa. Kurus lah dia. Dia okey ke normal ke tak? Dia cakap half-half lah. Balik ni pun lebih tengok ni. Tengok. Aduh. Oh, dah balik rumah dah dia? Dah ada ke rumah dah. Kawan-kawan duk pergi, dia senyum-senyum. Jadi kita kena ada duit sikit. Yalah. Nak ni tu yang tunggu ada selesa sikit orang pergi. Ya, faham, faham. Dan... saya depan sikit lah. Ke sini, ke sini kak. Cantik kan Lala? Ya. Malam cantik betul. Siang kurang sikit. Malam cantik betul. Apa? Oh, Lala dia baca siapa tu? Baca Radim Mukherjee tu. Dia bangga. Dia bangga Radim Mukherjee. Macam tu Radim Mukherjee kau ingat siapa? Aduh, tak tahu pula. Kenapa ni beg you? Ni beg? Oh, beg ni. Tak, okay. Ika benda lah. Gil, pukul 5. Siapa yang dua senyap? Silent onset, jumpa Gil. Semua cepat sembuh lah. Okay. Dah sembuh dah, jumpa saya. Kata eh? Okay, siapa? Lah. Cross the fire. Jacket. Siapa tanya tajam? Saya... Cross. Ya. Okay, jom. Okay, ya. Okay, boleh saya baik? Boleh kanan sikit. Kanan? Yep. Morning. Sekejap. Boleh eh? Boleh. Okay, jom bro. Boleh. Shen. Awak okey tak ni? Saya sejuk. Saya buat beli kerja tadi. Tadi kerja stop tengok. Sikit lah. Ada stop. Oh, nak. Lala memang lembut bang. Dan masa dia kecang ni. Okay, jom. Okay. Abang tak nak, abang tak nak you soft. Terima kasih. Okay. Action. Awak. Apa tu? Ya, abang. Ada bunyi abang tak? Dekat iPhone tu. Bazin. Abang dengar bunyi. Abang dengar bunyi macam bunyi telefon lah. Wipe break. Ada bunyi iPhone dekat tu. Ada. Dekat iPhone lah. Dia dekat je.
apa ni? Ika ni. Ika boleh kunci. Tak saya. Mana mahu nampak ni? Okay.